Hai bos Jack, saya nak cari peluang private. Ada ke? Oh, private ada banyak bos. Tunggu sekejap ya. Engkau! Ya, bos Jack. Engkau, ini bos dah cari peluang private. Pergi, ambil okay. Kunci. Okey, bos Jack. Bos Jack, nak model baru ke nak model lama? Model baru. Pergi. Okey. Tunggu sekejap, bos. Bos Jack, model baru ada banyak. Ada 14, 15, 16. Mana satu iman? Saya tengok bos punya muka, mesti dia nak barang baru ni. Pergi. Okey, bos Jack. Bos Jack, nak auto ke nak manual punya? Auto! Pergi. Auto kan? Color nak silver ke, nak hitam ke, nak putih? Hitam putih bagi bos Jack. Okay. Baik, pergi. Sekejap bos. Bos Jack, color putih ada dua biji, satu baris tinggi, satu baris rendah. Nak mana satu? Engkau mestilah low mileage. Berapa kali you nak tanya saya? Pergilah. Okay. Bos, sorry ya bos ah. Bos, saya sudah ingatlah itu low mileage ni semalam sudah drive. Bos Jack punya salah. Engkau you stay sini. Mari. Sini. You stay baik-baik. Bos Jack, sendiri pergi angka. Okey ya?